try. Layan-layan, sabar, relax. Tak apa. Dia memang itu perangai dia. Sabar. Layan je. Ha, dia akan keluar macam mana pun, sabar. Jangan paksa dia, relax. Bagi dia apa? Penting tali tegang. Sampai mana tu? Depan ni je kan? Okey. Okey, kau datang ke sini. Datang ke sini, ke aku. Okey. Ah, bawa datang ni. Okey. Oh, sama depan tu. Okey, mai sini balik. Kau kena datang ke sini balik. Kau tengok tu. Kasar tak kasar? Boleh ni. Ah, okey. So, slow sikit tarik. Oh, yes. Terbaik. Okey, datang sini. Tarik sini. Ah, sini. Ah, nampak ruang ni kan? Okey, datang. Tak apa. Ah, tu dia. Oh, kasar ni. Yes. Yes. Meh, datang. Yes. Okey, datang ni. Datang ini. Yes. Okey, sabar aje. Tak apa, jangan takut. Jangan apa. Dia akan keluar juga macam mana pun. Okey. Kau lalu ke sini balik. Ha. Dia tu cara dia, kita kena ikut dia punya apa tu, game dia. Okey. Ah, okey, basah-basah sikit. Jangan apa. Sabar aja. Macam mana pun dia akan keluar tu. Ada lagi kan? Sekejap, aku tak tahu berlumpur ke tak. Kalau tak berlumpur boleh masuk. Berlumpur? Hati-hati. Oh, tak berlumpur. Okey. Melintang. Ah, okey. Kalau dah boleh angkat. Pegang tegang je tu. Rock tu tegang je. Pegang mulut. Oh. Toman. Aduh. Okeylah tu. Memang tak bawa je, jangan apa. Tali jaga putuskan. Putuskan kata itu putuskan. Ah, jangan tarik tali. Okey, bawa tang. Ya bini. Aduh. Terbaik. Okeylah tu. Okey bro. Buka tu dulu. Bahaya. Buka direct. Okey. Tak buka mata lu. Mata tu buka pelayar. Tengok sini sikit, senyum. First toman dengan UL. First toman dengan UL. Okey, ada. First timer. Hati-hati. Okay. Ah, macam tu. Okay, terbaik. Dah pun cakap first lesson Toman dengan UL. Yeah. Okay, terbaik. Ya tu bro. Catch and release. Tengok sini. Okay, terbaik.